Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penduduk-penduduk muka bumi ini. Penduduk bumi ya, macam saya dari planet lain. Ya, oke. Jadi sejahtera ke atas Anda semua. Ya, ketemu lagi kita di channel Cikgu Zulsyekh. Channel yang berkongsikan tentang ilmu tentang silibus KSSM, geografi dan sejarah dan apa juga yang berkaitan dengan dunia pendidikan. Jadi macam sehatkah? Ya, jadi kepada semua pelajar-pelajar yang ingin mengulang kaji melalui video ini, ya diharap Anda semua dalam keadaan bersedia lah. Bersedia tuh maksudnya macam mana? Ada buku teks, saya gunakan buku teks sebagai panduan utama. Sebab saya tahu Anda pasti ada buku teks, and then sedialah pen, ataupun buku catatan, and then catatlah apa yang perlu, Tapi kalau tertinggal pun sebenarnya boleh juga pause kan, boleh repeat kan. Ini salah satu kelebihannya kalau belajar melalui video ataupun online begini. Jadi kita boleh pause, boleh tengok balik semula. Jadi kalau di kelas kita memang jumpa, tapi tidak boleh repeat kan. Tapi kelebihan kalau berjumpa dengan guru secara berdepan boleh tanya direct. Tapi kalau di sini pula kekurangannya kita tidak boleh tanya direct. Tapi ada yang Anda kurang paham, boleh WhatsApp guru Anda. Macam sekarang musim COVID-19 kan, tidak dapat ke sekolah, belajar secara online saja. Jadi boleh tengok video pengajaran ini, mana yang kurang paham, mana tidak paham, boleh WhatsApp guru, direct WhatsApp guru Anda. Jadi sebagai pelajar, jika Anda dapat menonton video ini melalui YouTube, Anda adalah orang yang sangat beruntung lah. Sebab di Sabah ini saja 52% pelajar maksudnya tiada akses kepada internet. Maksudnya dia mungkin tiada internet ataupun tiada smartphone, tiada gadget tu. Jadi jika Anda boleh tengok video ini secara online, maknanya Anda masuk kategori orang kaya lah, orang yang senang. Jadi syukur, gunakan peluang yang ada dengan sebaiknya. Jadi itu saja sebagai intro. Jadi pada video kali ini saya akan kongsikan pula tentang tajuk tingkatan 4, bab tingkatan 4 pula. Tingkatan 2, bab 4, geografi, iaitu bab 4, cuaca dan iklim di Malaysia. Jadi cuaca dan iklim di Malaysia. Tajuk ini agak menarik juga. Jadi dalam tajuk ini kita akan kaji 4 perkara. Yang pertama iaitu jenis dan ciri iklim di Malaysia. Apakah jenis dan ciri iklim di Malaysia? Yang kedua, apakah pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia? Maksudnya macam mana cuaca dan iklim tu boleh mempengaruhi kegiatan hidup kita ni. And then yang ketiga iaitu kesan aktiviti manusia terhadap cuaca dan iklim di Malaysia. Bagaimana pula manusia ni, kegiatan manusia ni boleh mengubah atau mempengaruhi cuaca dan iklim kita. And then yang terakhir iaitu perubahan iklim di Malaysia. Ini konteks kita lebih kepada Malaysia saja. Jadi kita fokus kepada Malaysia saja. Belum lagi kita masuk Asia Tenggara, Asia ataupun seluruh dunia, global. Alright. Jadi tanpa membuang masa lagi, kita pergi kepada 4.1 iaitu jenis dan ciri iklim di Malaysia. Let's go. Sebelum kita mau bincang, sembang pasal tajuk cuaca dan iklim ni, apa maksud cuaca? Apa maksud iklim? Jadi dari segi definisinya, cuaca ialah keadaan atmosfera di suatu kawasan dalam masa sehari. Cuaca. Macam mana keadaan atmosfera kita dalam sehari itu? Sehari itu apa? Panas, mendung, hujan. Itu namanya cuaca. Tapi kalau iklim pula ialah pattern cuaca dalam masa setahun. Bagaimana dia punya pattern? Macam mana dia punya corak cuacanya dalam masa setahun. Jadi kalau dalam setahun tu macam kita, panas dan lembab saja. Jadi itulah kita punya iklim, panas dan lembab saja. Jadi kalau dalam setahun tu ada 4 musim. Jadi itu iklimnya lain lagi. Kan? Jadi mungkin dia iklim Norentria, mungkin dia Siberia kan. Jadi itu maksudnya. Itu bezanya antara cuaca dan iklim. Kalau cuaca yang sehari, tapi kalau iklim yang setahun. Setahun ataupun ke atas. Setahun, 1000 tahun enggak itu. Itu maksud iklim. Alright.
Jadi macam hari ini apa cuaca hari ini? Kalau macam pada hari ini, video hari ini direkam nih, sini baru habis hujan di Tenom Sabah nih, baru habis hujan. Itu cuaca deh, hujan. Oke ya. Alright. 4.1 yaitu jenis dan ciri iklim di Malaysia. Jadi apakah jenis iklim di Malaysia? Oke, jadi jenis iklim di Malaysia ialah nama dia khatulistiwa. Oke, in English equator. Jadi khatulistiwa ini berasal daripada perkataan Arab. Oke, berasal daripada perkataan Arab. Oke, yang mau maksud itu garisan, oke, yang membagikan antara utara dan selatan. Contoh ini, garisan ini. Garisan ini tidaklah wujud di permukaan bumi, dia cuma ada di atas globe saja. Ya, jadi garisan ini yang membagikan utara dengan selatan, yang membagi dua bumi ini, itu nama dia khatulistiwa, latitude terpanjang, di bumi. Alright, jadi itu nama dia khatulistiwa. Jadi macam mana garisan khatulistiwa itu? Bagian mana zon dia? Zon dia yang berada 0 hingga 10 darjah utara, sedikit saja, hingga 0 hingga 10 darjah selatan. Jadi kawasan tengah-tengah ni itu adalah khatulistiwa, 0 hingga 10 utara, 0 hingga 10 selatan. Jadi kira 20 darjah, latitude, itu adalah kawasan khatulistiwa. Alright, jadi settle iklim kita yaitu khatulistiwa, KH ya, bukan K. Alright. Jadi, apakah ciri iklim di Malaysia? Ciri iklim di Malaysia. Jadi, ciri-ciri iklim, sifat-sifat iklim di Malaysia ni, khatulistiwa ini, kita kaji dari 3 aspek. Pertama yaitu suhu, yang kedua hujan, dan yang ketiga angin. Suhu, hujan, dan angin. Jadi kita tengok suhu dahulu. Mari sama-sama kita rujuk buku teks kita. Kalau kamu guna buku teks ini kan, ada buku teks yang dalam bentuk yang original. Ini buku teks. Buku teks saya digital, buka pakai laptop. Jadi buka pakai handphone pun boleh, download saja. Jadi saya selesa lagi guna di laptop nih, senang untuk belek. Jadi ciri iklim di Malaysia, suhu, suhu tinggi dan hampir sekata sepanjang tahun. Maksudnya suhu kita tinggi lah, maksudnya kategori panas, suhu tinggi, and then hampir sekata sepanjang tahun, sekata, lebih kurang sama ya sepanjang tahun, begitu-gitu saja. Jadi itu maksud sekata sepanjang tahun, and then min suhu tahunan tinggi yaitu 27 darjah Celsius. Min ni maksudnya apa? Apa maksud min? Belajar maths kan? Min ni kira purata. Purata suhu. Jadi 27. Tinggilah 27 darjah Celsius itu tinggi. And then julat suhu tahunan kecil yaitu 1 hingga 3 darjah Celsius. Apa pula maksud julat? Jadi min, lepas itu julat lagi. Julat ni ialah perbezaan antara yang paling tinggi dengan yang paling rendah. Maksudnya kalau julat suhu, suhu yang paling tinggi tolak yang paling rendah. Contoh, suhu paling tinggi ialah 29. Paling rendah 26. Jadi 29 tolak 26, 3. Itu maksud julat. Jadi julat ni guna di mana-mana saja. Julat berat. Berapakah julat berat pelajar di dalam kelas Anda? Siapa yang paling berat? Contohnya si Aman, 100 derajat Celsius, 100 kilo. Si Aidil 50 kilo. Jadi 100 tolak 50. Itulah dia punya julat. Tanya. Kamu ni marah cikgu maths kamu kalau kamu tidak tahu nih. Jadi julat suhu harian, tadi tahunan sepanjang tahunan. Jadi julat suhu harian ialah besar yaitu 5 hingga 10 darjah Celsius. Bagi stesen yang berhampiran dengan pantai dan 8 hingga 12 darjah Celsius bagi stesen di pedalaman. Stesen ini maksudnya stesen kaji cuaca. Ada yang dekat laut, ada yang dekat kawasan pergunungan. Stesen kaji cuaca ni tugasnya apa? Tugasnya ialah mengambil data tentang cuaca dan iklim kita. Itu stesen kaji cuaca. Alright, jadi kalau dicakap tadi, kalau suhu harian, julat suhu harian besar, maksudnya kalau yang panas tu mungkin panas, kalau sejuk mungkin sejuk sikit lah kan. Jadi
5 hingga 10. Mungkin waktu siang suhunya 30. Tapi pada waktu malam, suhunya sampai 20. Jadi jauh beza kan, beza 10 kan. Itu kalau di dekat pantai. Kalau yang bagian pedalaman pula lagi tinggi bezanya kan, 8 hingga 12 derajat Celcius. Mungkin waktu siang dia 30. Tapi bila malam begitu ataupun subuh kan, lepas hujan gini sampai dapat sampai 18 derajat Celcius. Jadi jauh bezanya kan. Jadi julat suhu siang dengan malam tuh mungkin besar. Itu maksudnya julat suhu harian yang besar. Ya. Contoh. Kita tengok min suhu bulanan Malaysia nih. Kita tengok graf nih. Bulan Januari 27.9. Lepas tu Februari 27.7. Jadi 28, 29, 28, 27, 27, 28. Jadi gitu-gitu ya dia punya min suhu. Jadi min suhu tahunan ialah 27.8. Jadi kita punya suhu ni sekata sepanjang tahun. Tidak jauh beza lah. Gitu-gitu saja. Jarang lah dia naik setinggi betul. Alright. Settle ke bab suhu. Senang. Tadi kita bincang soal suhu. Panas ke Malaysia ni? Tajuk ni senang sebab dia berkaitan dengan kita. Kita lah yang mengalami khatulistiwa ni, kan? Jadi kamu rasa Malaysia ni panas gak? Itu bergantung kepada jenis orang tu lah. Ada orang yang tahan panas. Kalau macam orang yang dari negara Eropah, negara dorang sejuk kan, dorang suka datang ke Malaysia. Sebab apa? Bagi dorang, best panasnya. Kita pula tak suka kan panas-panas kan. Dorang suka pula datang sini. Sebab memang tempat dorang sejuk. Dorang datang untuk menikmati cuaca panas di negara kita. Kita pula menikmati cuaca panas, pergi berjemur-jemur, disangka kau gila, kan? Tapi kepada hujan pula, jadi kalau kita rujuk balik, buku teks kita tengok sama-sama, jangan kita lari tajuk, kita follow panduan buku teks. Negara kita menerima hujan sepanjang tahun, of course. Dari bulan 1 sampai bulan 12 kita menerima hujan sepanjang tahun. Kecuali kes-kes tertentu kemarau, memang kadang-kadang ada yang sebulan, tapi itu jaranglah berlaku. Jadi memang dari bulan 1 sampai bulan 12 kita menerima hujan. Dan jumlah hujan tahunan di Malaysia kira-kira 2.600 mm. Macam mana orang kira hujan? Macam mana kira hujan? Ada alat. Kenapa? 2.600 mm tu 2.6 liter. Berapa sih tu 2.6 liter? Berapa satu botol ni kan? Satu. Jadi dia ada di stesen kaji cuaca, kita ada satu nama dia tolok hujan. Tolok ni maksudnya pengukur. Hujan tu hujan lah. Jadi berapa air yang masuk ke dalam ni tolok itu diukur, diambil setiap hari. Kalau satu mungkin 1 ml je kan, ambillah kira hari ni berapa ml terima hujan. Jadi dikira sepanjang setahun puratannya 2.600 ml. Jadi kira banyak lah sebenarnya, sangat banyak. Jadi taburan hujan adalah tidak sekata kerana dipengaruhi oleh bentuk muka bumi dan juga tiupan angin monsun. Hujan kita tidak sekata. Maksudnya hujannya bukannya yang balance antara sama saya hujan antara tempat. Semua tempat sama ya hujannya. Contoh kalau macam di Sabah hujan 10 kali, Sarawak pun hujan 10 kali, Semenanjung pun 10. Tidak, ada tempat yang berbeza dia punya jumlah penerimaan hujan. Ada yang terima banyak sikit hujan, ada yang kurang juga. Jadi itu maksudnya hujan tidak sekata. Biasanya hujan kalau kawasan pedalaman, kawasan bukit memang hujan dia tinggi lah. Alright, hujan maksimum diterima semasa peralihan monsun, iaitu pada hujung bulan Mac hingga awal Mei. Dan Oktober hingga November. Maksudnya bulan 3 sampai bulan 5 ni, hujung bulan 3 sampai bulan 5 ni, hujan banyak macam sekarang dan lah. Sekarang ni bulan Bulan Mei. Jadi banyak menerima hujan. And then satu kali lagi masa Oktober hingga November, bulan 10 hingga bulan 11. Perubahan angin kepada angin monsun timur laut. Jadi hujan, kita menerima banyak hujan. Jadi bila selalu hujan tu itu normal lah. Jadi kalau bulan-bulan lain macam mana? Hujannya biasa-biasa saja. Alright, kita tengok jumlah hujan bulanan di Malaysia pada tahun 2016. 136, Januari, Februari 155. Jadi kita tengok bulan Disember tu sama November banyak 300 kan. Itu yang banyak. Jadi hujung tahun yang banyak hujan. Alright, jadi jumlah hujan tahunan kita 2.400 2.8 pada bulan
Oke, pada tahun 2016. Oke, jadi secara puratannya kita boleh dapat 2.600 lah. Itu kira sangat banyak, sesuai lah dengan iklim kita, yaitu Khatulistiwa. Memanglah kita punya cuaca dua saja. Kalau bukan hujan panas, kalau bukan panas hujan, dua ya, kan? Jadi memang kita terima banyak hujan. Okay, it's normal. Okay. Syukur kita tinggal di negara yang beriklim khatulistiwa. Banyak air kita dapat. Alright, okay, kita nampak juga suhu dan hujan bulanan. Graf, okay, graf gabungan di situ. Ada petunjuk suhu dan hujan. Jadi hujan makin menuju ke ujung tahun makin banyak kan hujan, makin tinggi graf dia. Kalau suhu pula, suhu tinggi jadi kalau hujannya tinggi, suhunya rendah. Bila hujannya sedikit, suhunya pula tinggi. Terbalik gitu kan. Bila banyak hujan, memanglah suhu rendah kan, tidak panas kan. Okay, ya. Alright, jadi and then kita pergi kepada jenis-jenis hujan di Malaysia. Okay. Ada jenis hujan nggak? Kan, memanglah ada. Tapi kalau kita tanyakan, hujan apa nih? Okay, ini hujan gerimis, gitu. Hujan lebat, hujan gerimis. Ada satu lagi, hujan apa? Hujan limpas. Orang sahabat cakap hujan limpas. Hujan yang lalu begitu sekejap tiba-tiba hilang. Tiba-tiba datang lebat, banyak hujan turun. Tiba-tiba sekejap, lepas berapa menit hilang sudah hujan, panas kembali. Jadi itu orang cakap hujan limpas. Okay, nanti saya jelaskan apa maksud limpas. Okay, jadi hujan, kita ada dua jenis hujan. Okay, yang biasa, yang common. Yang pertama yaitu hujan perolakan. Okay, hujan perolakan nih, okay, hujan yang selalu, bukannya selalu juga lah, biasa kita terima. Apa ciri-ciri hujan perolakan nih? Dia selalu kalau ada petir, hujannya lebat, itu memang hujan perolakan namanya. Apa ciri dia? Permukaan bumi yang dipanaskan oleh pancaran matahari. Bumi panas, makin banyak air diserap, kondensasi naik ke atas jadi awan, and then air tersejat membentuk uap air, jadi uap air. Udara panas bersama uap air naik ke atmosfera sampai ke pars yang lebih tinggi. Kita sudah belajar kan? Macam mana pembentukan hujan kan? Jadi bila panas uap air naik semuanya, jadi membentuk awan. Bila bentuk awan, yang berlaku. Jadi banyaklah hujan. Biasanya turun pada lewat petang disertai petir, kilat dan petir. Jadi bila kalau pagi itu terlampau panas kan, panas betul, lain dia punya panas. Petang tu memang akan hujan. Banyak sudah awan dibentuk. Alright, yang kedua yaitu hujan bukit. Hujan bukit turun di kawasan tanah tinggi yang menghadap udara lembab. Jadi kawasan bukit yang menghadap laut, di situ akan turun hujan. Tapi selalunya kawasan mana-mana bukit pun memang akan selalu terima hujan lah kan. Jadi udara lembab dari laut dipaksa naik ke curun bukit kerana dihalang oleh tanah tinggi. Jadi udara lembab naik. Kenapa? Dia tiup ke arah bukit, bukit halang, jadi dia naiklah ke atas kan. Jadi membentuk awan, hujanlah di situ. And then udara menjadi sejuk dan uap air mengalami proses pemeluapan menjadi titisan air lalu membentuk awan. Macam proses tadi itu. Pembentukan hujan. Hujan lebat turun di bagian curun bukit yang menghadap udara lembab. Bagian yang curun yang terlindung menerima hujan yang sedikit dan dikenali sebagai kawasan lindungan hujan. Jadi kawasan yang menghadap laut tuh, kawasan yang menerima angin lembab tuh, situ terima hujan. Tapi di seberang bukit tuh, sebelah bukit, di sebalik bukit tidak menerima hujan pula. Kering, sedikit, terimalah tapi sedikit. Jadi itu namanya dinamakan sebagai kawasan lindungan hujan. Ada beberapa kawasan di Malaysia yang begitu. Kawasan lindungan hujan. Tapi kalau di Tenom ni, yang area pedalaman ni, memang semua kawasan pun terima hujan juga. Memang jauh dari laut juga kan. Jadi macam mana kalau dalam soalan selalu tanya, bagi tunjuk gambar, ini hujan apa? Ini hujan apa? Jadi namakan jenis hujan. Jadi senang saja. Kalau hujan perolakan, ya ada simbol petir di kawasan tanah rata, itulah hujan perolakan. Kalau ada bukit, tiada petir, itulah hujan bukit. Senang ya soalannya kan? Mana satu hujan bukit? Yang ada bukit itulah. Alright. Jadi settle hujan. Jadi taburan hujan ni kalau kita tengok graf yang diberikan di buku teks ni, kita tengok taburan hujan. Dari tengok dia punya petunjuk tu. Hijau muda yang paling rendah kan. Yang purple tu yang paling tinggi. Jadi kita boleh tengok situ kawasan yang pedalaman Sarawak, tu yang paling banyak menerima hujan. Lagi gelap warnanya, lagi banyak hujannya. Jadi ke pedalaman Sarawak, kawasan pedalaman tu tanah tinggi banyak menerima hujan.
baguslah. Oke, kawasan yang biru muda itu standard lah. Yang hijau, yang sedikit menerima hujan hijau muda tuh. Alright. Itu taburan, catatan 2016. Jadi kalau macam sekarang nih kan, cuman kita mau tahu hujan, bila mau hujan apa semua. Kita boleh tengok sebenarnya melalui radar. Kalau Anda ada smartphone, boleh download apps MET Malaysia, MET, Malaysia. MET tu singkatan daripada Perkataan Meteorologi, Jabatan Meteorologi Malaysia. Tu ada dia punya apps itu. Boleh nampak radar. Macam mana hujan, ramalan pergerakan awan tu kemana 2 jam ke hadapan. Jadi sebelum beberapa jam sebelum hujan kita boleh tahu sudah, berapa angin, dia punya kadar pergerakan tu awan dia. Jadi senang untuk tengok apps tu. Kalau boleh tengoklah apps tu, sebab biasanya orang bisnes kan dia tak tahu tiba-tiba ribut apa terbang kemah. Jadi sepatutnya kita sudah tahu kita jangkakan apa akan berlaku, cuaca kita. Sebab canggih sudah sekarang kan. Settle bab hujan, kita pergi kepada angin. Oke guys, angin. Angin setiap hari kita tempat terima angin, angin lebat, angin kuat, angin kencang, angin ribut, macam-macam jenis angin lah. Jadi angin yang kita maksudkan dalam geografi ini ialah angin, angin lazim yang bertiup, angin yang biasa bertiup di negara kita, bukan angin yang tiba-tiba datang tuh, bukan. Angin yang bertiup dalam masa beberapa bulan dari arah yang sama. Terdapat 2 jenis angin. Kita ada angin monsun. 2 jenis angin monsun, yaitu angin monsun timur laut dan juga angin monsun barat daya. Dan selain itu Malaysia juga menerima angin tiupan angin Sumatera dan angin tempatan. Jadi ada 4 jenis angin lah. Monsun timur laut, monsun barat daya, angin Sumatera, angin tempatan, angin lazim tuh, bayu laut dan bayu darat. Jadi 4 jenis angin nih. Kenapa kita kategorikan kepada 4 nih? Sebab angin ini yang selalu bertiup sepanjang tahun di negara kita. Kita terima 4 jenis angin ini. Jadi terutamanya monsun, timur laut dan juga barat daya. Kita tidak lain lagi, itu saja. Jadi kita tengok dulu angin monsun. Apakah yang dimaksudkan dengan angin monsun? Angin monsun, angin bertiup, monsun timur laut itulah, monsun timur laut. Kenapa namanya timur laut? Sebab dia datang dari arah timur laut negara kita, Jadi bertiup dari awal bulan November hingga Mac, bulan 11 hingga bulan 3, Dan bermula dari pedalaman benua Asia, bertiup merentasi Laut Cina Selatan dan sampai ke Malaysia sebagai angin monsun timur laut. Maksudnya dari atas, dari atas kita, China apa semua tu kan. Dan membawa hujan lebat ke pantai timur semenanjung Malaysia, kawasan barat Sarawak serta pantai utara timur Sabah. Jadi kalau kita tengok dalam buku teks tu, dia punya anak panah tu angin tu. Jadi pantai timur semenanjung, Sarawak, pantai laut Sarawak dan juga pantai barat Sabah. Itu yang kena. Jadi angin ini dia membawa angin monsun timur laut dan sekali di bawah. Kalau ada banyak angin, banyak apa? Banyak awan, banyak hujan, Jadi memang biasanya ini ujung tahun, bulan 11 sampailah bulan 3, Kemuncaknya selalunya ujung tahun, bulan 12 gitu sama bulan 1. Si time itulah selalu banjir, angin monsun timur laut, And then angin monsun barat daya. Angin monsun barat daya ni pula, dia bertiup pada pertengahan bulan Mei hingga akhir bulan September. Bulan 5 sampai bulan 9. Berasal dari benua Australia. Dari Australia bertiup ke arah negara kita. Dia dari tenggara. Bertiup dari arah tenggara pergi Sumatera, lepas tu dia terbias, dari barat daya semenanjung Malaysia. Sebab tu nama dia angin monsun barat daya. And then apa yang menyebabkan jadi berasal dari benua Australia, bertiup merentasi lautan Hindi dan sampai ke Malaysia sebagai angin monsun barat daya. Dia pergi lautan Hindi dulu. And then membawa hujan yang sederhana lebat ke Malaysia kerana dihalang oleh tanah tinggi Sumatera dan Indonesia. Jadi dia pun sebenarnya membawa hujan lebat juga, tapi yang terima tu siapa? Sumatera Indonesia. Kita terlindung sebenarnya oleh Pulau Sumatera. Jadi Pulau Sumatera melindungi semenanjung Malaysia daripada angin monsun barat daya yang kencang itu. Alright, jadi angin monsun ada 2, timur laut dan juga barat daya. Angin monsun timur laut
dari mana? Bulan berapa? Oke, November hingga March. Kalau itu timur laut. Kalau barat daya, Mei hingga September. Jadi perlu ingat itu ya sebenarnya. Ingat kalau ujung tahun memang timur laut. Kita pergi kepada angin Sumatera. Apa bezanya angin Sumatera dengan angin yang barat daya tadi itu? Dua-dua pun dari arah Sumatera kan? Jadi angin Sumatera nih, angin yang bertiup dari bulan April hingga Mei, dan September hingga Oktober. Dia 2 round dalam setahun. Bulan 4, bulan 5, bulan 9, bulan 10. Jadi angin ini berasal dari Sumatera. Dia bertiup dari arah Sumatera. Dia bertiup dari arah Sumatera ke Semenanjung, pantai barat Semenanjung Malaysia. Kalau kita tengok Raja tuh dari Port Klang sampai ke Johor tuh, sampai area-area situ saja dia bertiup, bukan seluruh Semenanjung. Kecil angin dia bukan yang besar lah, anginnya kecil saja. Dia meliputi beberapa kawasan saja. Jadi dikenali sebagai squall. Ini saya kurang pasti dari mana perkataan tuh. Bertiup dengan kencang secara tiba-tiba pada waktu malam hingga subuh ke pantai barat Semenanjung Malaysia, terutamanya dari Pelabuhan Klang hingga ke Johor Bahru. Maksudnya bulan 4 dan 5, bulan 9 dan 10. Pattern angin ini, jenis angin ini dia bertiup secara tiba-tiba kencang, tiba-tiba kuat. Jadi sebab itu dia dikategorikan lain dengan angin barat daya tadi itu. So angin ini dia mungkin dia ada karakternya sendiri, ada perwatakannya sendiri. Jadi di sini dia cakap pada waktu malam hingga subuh, tiba-tiba kencang, angin kencang. Sebab itu dinamakan sebagai angin Sumatera. Dikategorikan sebagai angin yang lain pula. Alright, settle angin Sumatera. Alright, kita pergi kepada angin tempatan. Angin tempatan ini angin lazim lah, angin yang biasa bertiup. Di kawasan daratan dengan juga lautan. Ada 2 jenis. Satu nama dia bayu laut, satu lagi nama dia bayu darat. Selalu keliru kan? Bayu laut dan buaya darat. Biasa sudah. Bukan buaya darat, bayu darat. Macam mana bunyi buaya? Kamu tahu gak macam mana bunyi buaya? Bunyi buaya begini. Hai cantik, dari mana, nak kemana, boleh berkenalan? Gitulah bunyi buaya. Alright. And then kita tengok dulu bayu laut. Apa nih cerita itu? Bayu laut, kita tengok rajah nih, di buku teks. Angin tempatan yang berlaku pada waktu siang. Di kawasan berhampiran pantai, tepi laut. Berlaku karena tekanan udara di permukaan laut lebih tinggi daripada tekanan udara di daratan. Jadi udara bergerak dari laut yang bertekanan tinggi ke daratan yang bertekanan rendah. Maksudnya laut panas, tekanannya tinggi. Jadi angin bertiup ke darat. Itu namanya bayu laut. Angin dari laut bertiup ke darat pada waktu siang. Itu namanya bayu laut. And then bayu darat pula dia berlaku pada waktu malam. Dari darat ke laut. Itu ya bezanya. Perbezaan tekanan. Terbalik. Jadi kalau siang nama dia bayu laut. Angin dari laut. Kalau malam pula namanya bayu darat. Angin dari darat. Itu ya bezanya. Bayu laut, bayu darat. Bukan buaya darat. Jadi settle hujan yaitu 4 jenis. Hujan pula angin. Angin monsun timur laut, monsun barat daya, angin Sumatera, dan juga angin tempatan. Alright, jadi settle ciri iklim. Sedangkan tadi kita sudah bincang tentang jenis dan ciri iklim di Malaysia. Kita pergi kepada pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia di Malaysia. Jadi bagaimana cuaca dan iklim itu mempengaruhi kegiatan kita. Boleh menentukan apa jenis kegiatan manusia. Jadi sebenarnya lain iklim, lain juga aktiviti manusia. Contohlah macam di negara yang 4 musim tuh. Kalau musim sejuk, boleh gak orang tanam padi? Tidak boleh kan? Maksudnya begitulah. Jadi cuaca dan iklim itu boleh mempengaruhi cara hidup kita. Jadi kegiatan manusia merujuk kepada kegiatan ekonomi lah. Maksudnya kegiatan yang kehidupan seharian kita. Benda-benda yang boleh menggerakkan ekonomi, yang boleh menghasilkan duit.
menghasilkan makanan. Oke, jadi yang pertama yaitu pertanian. Bagaimana cuaca dan iklim mempengaruhi pertanian kita. Oke, jadi dengan cuaca iklim, kayak dengan iklim khatulistiwa kita nih, panas dan lembab sepanjang tahun, kita boleh menjalankan berbagai jenis kegiatan pertanian. Kan? Sebab apa? Panas. Oke. Lepas tu ada cahaya matahari, ada hujan. Maksudnya ada air. Jadi untuk bercocok tanam, kita perlukan apa? Tumbuhan perlukan apa untuk menjalankan fotosintesis? Perlukan cahaya matahari. Kita ada cukup cahaya matahari. Apalagi air. Cukup, tanah memang ada. Jadi sesuai untuk berbagai jenis kegiatan pertanian sepanjang tahun. Dari bulan 1 sampai bulan 12 boleh bercocok tanam. Oke, jadi apa contohnya ialah padi. Of course lah padi. Oke, kita perlukan padi. Oke, hari-hari kita makan nasi kan. Oke, contohnya di kawasan dataran Kedah Perlis, ini saya sudah tunjukkan yang di video form 1. Memang luas padi di Kedah sana. Dari Perlis sampai ke Kedah padi ya, sambung ke Perak, Selangor. Oke, padi. Oke. Dan dataran Kelantan. Situ padi. Dan kelapa sawit. Kelapa sawit ni tidak payah cerita lah. Mana-mana pun ada kelapa sawit kan. Oke, terutamanya di Sabah nih. Oke, mana-mana kelapa sawit saja. Ya. Jadi kalau di Sabah apa? Felda Sahabat. Oke, lada tu sana. Oke, di Tungku. Oke, and then lada hitam. Oke, sekitar Kuching dan Seri Aman, Sarawak. Jadi lada hitam ni sesuai untuk ditanam di kawasan khatulistiwa. And then itu kawasan yang tanah pamah. Tapi kalau kawasan tanah tinggi sejuk sedikit kan? Apa yang sesuai? Contohnya di mana? Kundasang, Cameron Highlands. Jadi tempat tu dia sejuk sedikit, 18 hingga 21 derajat Celcius. Boleh tanam strawberry, tanam teh. Di Sabah ada teh Sabah kan, ladang teh, dan bunga ros. Jadi yang orang selalu cari itu strawberry lah, bunga ros. Teh itu biasa, memang kawasan sejuk, Alright. Tempatnya di mana? Kundasang. Perlu kamu tunjuk gambar lagi? Tahu sendirilah, kan? Oke, kita pergi kepada pembalakan. Kegiatan pembalakan ni sangat penting ya sebenarnya. Dulu negara kita ni, terutamanya negeri Sabah ni dan Sarawak pengeluar kayu balak terbesar juga, di Asia Tenggara ni. Tapi sekarang kayu balak sudah kurang. Kita masih banyak hutan, tapi kita perlu simpan. Hutan simpan. Kalau tidak, habis huru hara ni. Banyak kesan negatifnya kalau kita tebang semua hutan tu. Tiada kita punya kawasan tadan hujan. Jadi senang kita kena banjir. Jadi suhu yang tinggi, jumlah hujan yang banyak, menggalakkan pertumbuhan pokok kayu balak hutan. Tapi kayu balak ni bukannya tumbuh setahun dua, beratus tahun lah. Usia pokok tu barulah boleh ditebang, matang untuk ditebang. Jadi sebenarnya kawasan kita ni disebabkan iklim kita khatulistiwa ni panas dan lembab, kita banyak hutan, kita banyak kayu balak. Jadi kita boleh menjalankan kegiatan pembalakan. Tapi ada waktu-waktu tertentu yang susah untuk membalak. Susah mau masuk hutan. Musim hujan kan, tengkujuh. Contohnya angin monsun timur laut tu. Situ musim tengkujuh. Jadi susah sikit lah, mungkin slow sikit pembalakan pada waktu itu. Dan yang ketiga yaitu perikanan, tangkap ikan. Di mana? Di laut lah. Jadi pada perikanan ni dia bolehlah dijalankan sepanjang tahun, tapi ada waktu tertentu ujung tahun tu musim tengkujuh, nelayan tidak dapat turun ke laut. Kenapa? Sebab ombak kuat, terutamanya di kawasan pantai timur Semenanjung, Kelantan, Terengganu, Pahang situ, sampai ke Johor juga, dan Sabah Sarawak, pantai baratnya susah mau turun. Sebab apa? Laut bergelora pada musim tengkujuh, pada musim tiupan angin monsun timur laut. Jadi apa yang nelayan buat kalau tidak turun ke laut? Kasih bagus dia punya bukat, dia punya jala, buat ni ikan kering kan. Jadi ataupun tangkap ikan pinggir laut, pinggir pantai saja. Dorang tidak berani turun ke laut nih, jauh dari darat, ke laut dalam sebab ombak kuat. Takut nanti pergi tak kembali pula. Alright. And then kita pergi kepada pelancongan. Ini pelancongan ni salah satu kita punya sumber ekonomi negara kita, sangat penting sebenarnya. Negara kita pun sebenarnya banyak dapat hasil daripada sektor pelancongan ini. Jadi sebenarnya pelancong datang ke negara kita ni sebab dorang mau menikmati iklim negara kita. Macam kita lah, kita mau betul pergi tempat yang sejuk, ada salji apa semua kan. Dorang pula tempat yang ada salji, dorang mau betul ke tempat yang panas macam kita. Sebab ramai pelancong-pelancong kan dari China, dari Eroppa datang ke negara kita apa? Pergi pantai berjemur-jemur, pergi menyelam,
cenderung suka panas-panas nih. Kita datang tengok kita punya hutan, ya. Nah, jadi suhu kita yang kayak bilang orang kayak bagi dorang panas lah, kayak tidaklah panas sangat, kayak macam di Arab tuh. Sesuai untuk pelancongan, kayak pelancong suka datang. Dan kita ada kawasan tanda tinggi yang cantik, lepas itu suhunya pun sederhana juga, sebetulnya dorang datang. Oke. Dan suhu air laut antara 20 hingga 30 derajat Celcius menggalakkan pertumbuhan batu karang dan aktiviti menyelam scuba. Jadi suhu kita yang 20 hingga 30 nih sesuai untuk pertumbuhan batu karang di laut. Jadi situ banyak ikan, panorama cantik. Jadi orang suka, pelancong suka datang dan menyelam, scuba diving. Namanya pelancong dari China. Kalau di Sabah nih, pergi sempurna sana. Orang suka datang menyelam, tengok, hidupan laut, melalui aktiviti scuba diving. Alright. Ya, jadi kalau kita tengok contoh yang diberi di buku teks ini, kayak ada Pantai Damai, Sarawak, Pulau Redang, Terengganu, Pulau Sipadan, Sabah, Cameron Highland, Kundasang, Bukit Larut, Perak. Banyak lagi, seluruh Malaysia ada tempat pelancongan yang menarik. Ini baru sedikit saja yang di-mention dalam buku teks yang terkenal. Banyak lagi tempat lain. Saya yakin di tempat Anda pun mesti ada kawasan pelancongan, Alright. And then settle. Jadi pelancongan, pembalakan, pertanian, apa lagi tadi itu? Pertanian, pembalakan, perikanan, pelancongan. Jadi 4 aktiviti ini yang memang sangat kuatlah dipengaruhi oleh iklim. Contoh lah, tiba-tiba iklim kita berubah jadi 4 musim. Perubahan iklim tiba-tiba lah kan. Mana palis-palis lah kan. Nauzubillah min zalik. Confirm 4 aktiviti tadi itu akan terganggu. Bayangkan tiba-tiba kita yang panas lembab sepanjang tahun ini tiba-tiba jadi 4 musim. Apa berlaku dengan padi? Boleh kita tanam padi sepanjang tahun? Tak boleh kan? Jadi iklim nih mempengaruhi kita punya kegiatan ekonomi kita. Jadi syukur dengan iklim khatulistiwa macam ini, walaupun kita selalu mengeluh panas, tapi dengan panas dan lembab yang hujan nih, kita macam kita lah kan. Kalau hujan dimaki apa nih hujan lebat terus nih, sudah boleh main bola. Bila panas pun dimarah lagi. Memang tak bersyukur lah. Tapi dengan panas dan lembab sepanjang tahun inilah kita dapat buat keempat aktiviti tadi itu. Jadi syukur apa saja iklim kita syukur. Jangan gara-gara tiada salji, base-nya kita jelas dengan negara yang ada salji. Ya iyalah. Alright, kita pergi kepada 4.3 yaitu kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim. Kita pergi secara ringkas lah. Ini tajuk ini memang umum dalam sains nih. Dari sekolah rendah mungkin kamu belajar, kamu tahu sudah nih, apakah kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim. Jadi apa yang kita buat nih, ekonomi kita nih, apa kesannya kepada iklim? Pasti ada kesannya kan. Kita tanam sawit banyak, kita tebang hutan, pembalakan, lepas itu kita tanam sawit, dia pasti memberi kesan terhadap cuaca dan iklim kita. Ini semua umum lah, semua sudah tahu. Jadi salah satu kesan yang pertama yaitu kesan rumah hijau. Kesan rumah hijau, rumah siapa yang warna hijau tuh? Ada greenhouse effect. Kesan rumah hijau ini merujuk kepada fenomena peningkatan suhu bumi akibat banyak haba yang terperangkap di dalam atmosfer bumi. Itu maksud greenhouse effect. Banyak karbon dioksida, banyak haba yang terperangkap di atmosfer bumi. Sebagian daripada haba akan dipantulkan ke angkasa lepas. Gas rumah hijau penting untuk mengekalkan suhu bumi, tetapi aktiviti manusia telah meningkatkan pelepasan gas-gas ini ke atmosfera. Fenomena kesan rumah hijau menyebabkan peningkatan suhu bumi yang boleh mengakibatkan berlakunya perubahan iklim. Jadi macam mana cakap cahaya matahari sampai ke permukaan bumi. Sepatutnya dia dipantulkan kembali kan ke atmosfera kan. Tetapi haba itu terperangkap. Terperangkap. Sebab apa? Sebab di atmosfera kita ada banyak gas karbon dioksida, ada karbon monoksida, kita ada metana, klorofluorokarbon dari nitrous oksida. Jadi bila banyak karbon ini, karbon inilah yang memerangkap haba di atmosfera. Paham kan? Jadi maksudnya ialah kita kena kurangkan gas-gas ini nih. 4 jenis gas ini, terutamanya 4 nih, yang memerangkap haba di atmosfera. Itulah sebabnya suhu bumi kita makin panas. Paham konsepnya? Itu maksudnya kesan rumah hijau. Tapi kepada kesan yang kedua yaitu pulau haba. Ini lagi pulau haba. Bila pulau haba ada pulau kan. Biasa kita tahu pulau ialah
kawasan bentuk muka bumi pinggir laut, kawasan darat yang dikelilingi oleh laut, itu pulau. Itu pulau yang fisikal. Pulau means maksudnya tumpuan, ya, tempat berkumpul, ya. Haba, oke. Jadi haba ini panas lah. Ya, jadi pulau haba merujuk kepada, ya, fenomena suhu kawasan Tepu Bina di dalam bandar lebih panas daripada kawasan sekitarnya. Maksudnya di kawasan bandar, kawasan Tepu Bina nih, oke, kawasan bangunan yang kekal gitu, banyak bangunan. Oke, haba berkumpul di situ. Oke, panaslah di situ. Berlaku pulau di situ panas, pulau haba berkumpul di situ. Jadi sekitarnya kurang panas, sejuk. Oke, jadi itu namakan sebagai pulau haba. Oke, ya. Fenomena pulau haba ini berlaku. Oke, berlaku kenapa? Sebab di bandar pokok kurang, bangunan banyak, rapat-rapat lagi bangunan. Lepas itu banyak bangunan kaca. Oke, memantulkan cahaya dari sini kan. Nah, jadi bila kurang pokok, banyak bangunan, banyak manusia lagi. Oke. Nah, kurang pokok menghasilkan oksigen, banyak pula manusia yang menghasilkan karbon dioksida. Lagilah panas, banyak lagi asap kendaraan, asap kilang apa semuanya. Jadi itu sebabnya berlaku haba berkumpul di situ, membentuk pulau haba. Oke, ya, kawasan bandar. Oke, jadi apa puncanya? Nih, pulau haba nih, ya, bangunan konkret lah macam saya cakap tadi, bangunan, oke, kurangnya tumbuh-tumbuhan, jam, banyak asap kendaraan, and then banyak pencemaran, oke, debu-debu apa semuanya, asap-asap kilang itu semua, itu punca-punca pulau haba. Ya, alright. Jadi settle pulau haba. Kita pergi kepada hujan asid. Oke, hujan asid nih. Betul ke hujannya berasid? Adakah asid itu seperti yang cuka apa semua tuh kan? Nah, jadi asid nih, oke, bila hujan kita punya hujan tuh sifatnya berasid. Nah, bukannya asid yang kuat nih, asid lemah saja kan? Oke. Mari kita tengok di buku teks kayak apa yang dimaksudkan dengan hujan asid. Hujan asid ialah hujan yang mengandungi kandungan asid lemah dengan nilai pH kurang daripada 5,6. Maksudnya pH-nya kurang daripada 5,6. Oke, maksudnya apa? Dia bersifat lebih kepada asid, bukan lagi neutral ataupun alkali. Ya, ini hujan asid berlaku apabila udara satu kawasan tercemar dengan teruk, terutamanya di kawasan perindustrian, kayak asap, kawasan industri. Oke, pembakaran bahan api fosil seperti arang batu, petroleum oleh kilang, stesen jana kuasa, oke, asap kendaraan menyebabkan pembebasan gas sulfur dioksida, karbon dioksida, nitrogen oksida dan banyak, oke, yang banyak ke atmosfer. Jadi bila banyak karbon, oke, dilepaskan ke atmosfer, oke, itu menyebabkan berlaku hujan asid. Oke, macam mana boleh berlaku pula? Oke, gas ini terlarut dalam uap air dan menghasilkan asid sulfurik dan asid nitrik. Bila uap air bercampur dengan gas karbon tadi semua tuh, ya, dia membentuk asid sulfurik. Jadi uap air yang mengandungi asid ini akan membentuk awan. Nah, jadi bila uap air naik, ke atas bercampur dengan karbon dioksida semua, sulfur dioksida. Jadi dia membentuk awan yang berasid. Jadi bila awan itu pun berasid, sifatnya berasid, pH-nya rendah, dia akan menghasilkan hujan asid. Nah, jadi apa kesannya kalau berlaku hujan asid? Terus mati gak kita kalau kena hujan asid tuh? Terus terkupas gak kulit kita? Tidaklah, ya, dia asid lemah, ya, memusnahkan tanaman dan tumbuh-tumbuhan. Jadi dia boleh bila hujan berasid, air hujan tuh berasid, jadi akan menjejaskan apa? pH tanah. Jadi bila tanah kita tercemar, akan memusnahkan tanaman juga. Bukannya terus kena daun hujan tuh, kena daun daun sayur tuh terus berlubang tuh, bukan begitu, ya. Bukannya terus mengakis macam tuh. Melunturkan cat dan mengakis dinding bangunannya. Lunturkan cat dan bangunan. Bukannya kena hujan, baru saya dicat terus hilang catnya, bukan. Dia perlahan-lahan. Ya, jadi pudar kita punya cat. Itulah punca dia tuh hujan asid. Menjejaskan kualiti air dan kepupusan hidupan akuatik. Air hujan turun, berasid. Mengganggu nilai pH air sungai. Jadi dia akan menyebabkan banyak ikan mati. Menjejaskan hidupan akuatik. Apa-apa hidupan yang mikrob, yang tinggal di kawasan sungai ataupun tasik akan terjejas akibat perubahan pH air sungai ataupun tasik. Jadi bila pH air itu berubah, dia lebih kepada berasid, jadi dia akan menyebabkan hidupan terganggu, ya. And then mengancam kesehatan manusia, ya, of course memang akan mengancam kesehatan manusia, right? Jadi settle hujan asid, ya. Kalau kita tengok gambar raja tuh, boleh nampak jelas lah macam mana boleh berlaku. Uap air campur karbon, gas-gas tadi itu bentuk awan yang berasid, hujan dan berasid. And then yang terakhir yaitu jerebu. Jerebu, apa maksud jerebu?
Jerebu itu asap kah? Oke ya. Jerebu ialah yang kelihatan di ruang udara kita yang disebabkan oleh zarah-zarah halus. Yang tidak nampak oleh mata kasar terampai di atmosfera dalam kepekatan yang tinggi. Maksudnya zarah-zarah halus nih, bukak-bukak yang nih, debu-debu nih, kan zarah lah kecil ya, tidak nampak dengan mata kasar. Tapi bila dia banyak, baru kita boleh nampak. Itu maksud jerebu. Ya, contoh macam asap. Kalau dia sikit, sekejap saya hilang kan. Tapi bila dia banyak, baru kita nampak. Ya, jadi apa punca jerebu? Yang paling ditakuti yaitu letusan gunung berapi. Auzubillah min zalik. Letusan gunung berapi, contohnya Krakatau, Indonesia itu, dia punya asap cukup untuk menyebabkan satu bumi ini jerebu 40 hari, cukup. Pernah berlaku sejarahnya. Hanya karena satu gunung berapi. Ya, auzubillah min zalik. Pembakaran bahan api fosil, kendaraan dan kilang, bahan api fosil ini parang batu, petroleum. Kita guna kendaraan tuh, pakai diesel, petroleum. Tuh asapnya tuh. Itulah punca jerebu. And then pembakaran hutan. Ini setiap tahun berlaku. Di mana? Indonesia. Selalu berlaku kan? Indonesia bakar hutan. Mungkin fenomena cuaca yang panas, dan ada juga beritakan orang yang sengaja bakar kawasan hutan ini belukar supaya senang, supaya subur tanahnya. Tapi asapnya sampai ke Malaysia. Jadi ingatkan tahun lepas kan, 2019, memang teruklah jerebu sampai darurat Batu Kalimantan. Pembakaran terbuka, sampah, sarap dan sisa tumbuhan. Banyak orang sengaja bakar. Tapi sisa kebun, tumbuh-tumbuhan. Sudah menebas, bakar semuanya. Jerebu atau kampung. Kena lagi musim kering. Bila bakar tu semak-semak, dapat kawal lah, jadilah kebakaran hutan. Teruk jerebu. Apakah kesan jerebu kepada kita? Mengurangkan jarak penglihatan. Nampaklah, macam mana mau memandu, and then mengganggu pertumbuhan tanaman. Kenapa? Bila jerebu, cahaya matahari tidak dapat masuk, kurang keterima cahaya matahari, tanaman tidak dapat menjalankan fotosintesis dengan maksimum. And then masalah kesehatan, itulah masalah kulit, mata, masalah paru-paru. Orang sudah ada asma tinggal di kawasan jerebu, tidak sakit hempus kan, hempus. Dan menjejaskan aktiviti pengangkutan, lagilah penerbangan. Itu sangat menjejaskan aktiviti. Itu banyaklah kesan negatif. Ini tidak payah baca buku pun, kita tengok sendiri pun kita boleh tahu sudah kan. Kesan-kesan jerebu. Jadi settle. Kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim. Jadi kegiatan manusia, kitalah mampu mengubah iklim, mampu mengubah cuaca. Bukannya lebih baik, tapi lebih buruk sebenarnya. Jadi kesannya memang negatif. Jerebu, Pulau Haba, kesan rumah hijau tadi itu. Siapa puncanya? Kitalah manusia, semua kita. Tidak perlu blame siapa-siapa, kitalah. Kita semua adalah punca kepada perubahan cuaca dan iklim. Alright, kita pergi kepada perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Apa contoh perubahannya? Guys, kita pergi kepada subtopik terakhir, yaitu 4.4, perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Laju gak saya bercakap? Memang kalau orang tahu laju bercakap. Tapi saya perlu laju sedikit, sebab nanti kalau ni cakap slow-slow, perubahan cuaca dan iklim di Malaysia, satu-satu jadi bila lah mau habis video ni, lambat kan? Kita mau cepat, tajuk ni panjang. Jadi kita ada dua perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Maksudnya perubahan cuaca ni maksudnya dia di luar kebiasaan. Tiba-tiba benda yang biasa, biasa selalunya banyak hujan, tiba-tiba tiada hujan. Dia mengubah kita punya cuaca, mengubah kita punya iklim. Tapi perubahan ini tidaklah besar. Ada jarang-jarang juga berlaku setiap beberapa tahun. Tapi kesannya cukup besar kepada kita sebab dia ganggu kita punya cuaca dan iklim. Alright, jadi apa dia punya fenomenanya ialah pertama fenomena El Nino dan juga La Nina. El Nino ni diambil daripada perkataan Spanyol yang bermaksud anak lelaki, manakala La Nina pula bermaksud anak gadis, anak perempuan lah. Apa sejarahnya? Saya pun tidak tahu apa sejarahnya. Kenapa kita ambil daripada bahasa Spanyol? Mungkin di sana lah dorang yang kaji tentang ni. Jadi siapa yang buat kajian tu dia yang bagi nama.
Cantik kan nama tu kan? Kenapa bencana dibagi nama yang cantik-cantik? Selalu begitu kan? Ribut Taufan, semua ada namanya kan? Ribut Katrina, kenapa dibagi nama yang cantik? Mungkin untuk kasih senang hati kita kan. Oke ya, jadi fenomena El Nino, apakah dimaksudkan dengan fenomena El Nino? Oke, fenomena El Nino ya dapat dikaitkan dengan pemanasan suhu di Lautan Pasifik yang luar biasa sehingga menyebabkan perubahan tekanan udara dan pola tiupan angin. Oke, maksudnya tiba-tiba suhu di Lautan Pasifik tambah, meningkat. Peningkatan suhu. Jadi menyebabkan tekanan udara dan tiupan angin. Bila tekanan udara lain tinggi, jadi tiupan angin pun berubah. Ya. Jadi itu dia punya kesan. Ya, and then yang kedua, dalam keadaan normal, angin timuran yang biasanya bertiup dari timur Laut Pasifik, ya kalau kita tengok nih raja nih yang sepatutnya dari timur Pasifik, ya. Dari timur Lautan Pasifik ke barat Lautan Pasifik akan membawa hujan yang lebat ke Asia Tenggara, Australia dan Papua Nugini. Maksudnya kalau hari biasa, bukan luar musim El Nino, angin dari Pasifik nih, pergi ke tempat kita, Asia Tenggara nih, dia bawa hujan, dia bawa hujan, dia bawa angin yang kuat, normal lah kan, biasalah. Ya, tapi bila El Nino nih, semasa El Nino nih, tiupan angin timuran menjadi lemah disebabkan oleh tekanan udara rendah. Angin timuran digantikan dengan angin baratan yang bertiup ke arah timur Lautan Pasifik. Terbalik pula. Angin itu sepatutnya pergi tempat kita, dia pindah pula pergi tempat ke arah mana? Ke arah barat, ke Amerika Selatan. Jadi angin yang sepatutnya pergi tempat kita Asia Tenggara pergi ke benua Amerika Selatan, bahagian barat dorang. Jadi dorang pula yang menerima hujan banyak, kita pula yang kemarau. Jadi terbalik. Jadi itu kesan, itu dinamakan sebagai fenomena El Nino. Jadi apa kesannya? Keadaan ini mengakibatkan negara-negara di Lautan Pasifik termasuk Malaysia mengalami kemarau. Walaupun sepatutnya menerima hujan lebat ketika ini, negara di timur Lautan Pasifik pula mengalami hujan lebat walaupun sepatutnya mengalami musim kemarau. Jadi tempat yang sepatutnya musim hujan jadi kemarau, tempat yang sepatutnya kemarau jadi musim hujan. Itu dinamakan sebagai fenomena El Nino. Jadi kesimpulannya, El Nino ni baikkah untuk kita? Tidak baik. Kenapa? Kemarau, tidak ada hujan. Cuma nak bertani kan? Jadi El Nino panas, lepas tu tiada hujan. Kita pergi kepada La Nina. Apakah pula yang dimasukkan La Nina? Tadi El Nino, nak lelaki, lepas tu La Nina, nak perempuan. La Nina ialah gejala gangguan iklim yang disebabkan oleh penurunan suhu di permukaan laut di bahagian tengah, dan timur Lautan Pasifik. Lautan Pasifik lagi, penurunan suhu adalah lebih rendah daripada biasa, berbanding di kawasan sekitarnya. Jadi suhu makin rendah, apa yang berlaku? Angin bertiup ke kawasan kita. Terbalik pula, macam tadi angin kita lari kan, masa El Nino kan, angin kita pindah ke tempat lain. Tapi ini pula terbalik, angin pergi ke arah kita, sebab kita punya suhu turun. Jadi La Nina akan mengakibatkan pembentukan awan yang tebal dan hujan lebat yang luar biasa, serta kebarangkalian berlakunya banjir besar. Jadi El Nino kemarau, La Nina banjir. Jadi di Malaysia La Nina biasanya akan memberi kesan kepada negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak, terutamanya ketika monsun timur laut. Jadi ini bila monsun timur laut, kebetulan berlaku La Nina ni pada monsun timur laut, jadi membawa angin dan membawa hujan yang lebat. Jadi apa kesannya? Baguskah? Kesannya negatif, sebab hujan yang sepatutnya kita terima cukup-cukup, kita terima lebih pula hujan daripada yang sepatutnya. Jadi bila hujan melebihi yang sepatutnya, melebihi kebiasaannya, apa berlaku? Banjir. Bila banjir, kemusnahan harta benda. Jadi terutamanya pada 2014 lah, banjir pantai timur, Kelantan, Terengganu. Memang rumah tu kan tak nampak, bukan jalan raya yang tidak nampak, tenggelam banjir. Sekali rumah hilang, tenggelam. Sampai atap dia punya banjir, bukan sampai kaki, sampai atap rumah. Jadi memang teruk lah. Jadi 2014 tu adalah
Oke, memang banjir besar lah yang terus melanda negara kita. Oke, kena lagi baru awal tahun membuka sekolah, time itu juga banjir. Oke, jadi kesimpulannya, oke, perubahan cuaca ini disebabkan oleh siapa? Kita juga. Kita pun oke, perubahan yang fenomena ini tidak berlaku setiap tahun, tapi dia kadang-kadang juga berlaku, kadang-kadang 3 tahun lagi, lepas 3 tahun, kadang-kadang 5 tahun. Tapi bila dia berlaku, memang kesannya sangat teruk. Tapi yang pasti puncanya daripada siapa? Perubahan iklim tadi itulah. Kitalah puncanya. Jadi fenomena ini merupakan tanda bahwa perubahan iklim kita sedang berubah. Ini nasibnya dia berlaku jarang-jarang. Bayangkan kalau dia berlaku setiap tahun. Sepatutnya kita terima hujan sedikit, banyak hujan. And then tiba-tiba ataupun diubah kita punya pattern hujan nih. Sepatutnya ujung tahun banyak hujan, tiba-tiba ujung tahun pula kemarau. Berubah kita punya iklim. Jadi itu tidak mustahil akan berlaku, tapi mudah-mudahan tidak berlaku lah. Semoga cuaca dan iklim kita normal. Semoga La Nina dan El Nino ini tidak berlaku lagi. Tapi memang akan berlaku lagi, tapi diharap kesannya tidaklah seteruk yang sebelum ini. Jadi kita settle sudah tajuk bab 4. Sebelum kita pergi kepada kesimpulan, tadi saya dah cakapkan cuma begitu apa maksud tadi itu limpas tadi itu. Limpas. Limpas tu maksudnya ialah melalui. Ini berasal daripada perkataan bahasa Inggris iaitu let me pass. Jadi mungkin orang dulu kan zaman penjajahan British, orang British cakap, dia bukan cakap let me pass, dia cakap let me pass. Let me pass. Jadi let me. Jadi itu slang British kan. Jadi orang tempatan mungkin dengar let me pass, jadi perkataan limpas. Limpas dulu ya bosku. Kenapa kau limpas di situ? Jadi kalau yang Sabahan tahulah maksud limpas. Kalau yang non Sabahan mungkin tak tahu kan, mungkin sangka lipas. Jadi limpas berasal dari perkataan let me pass. Ada banyak lagi perkataan lain yang begitu, yang spesies begitu. Next time saya cerita. Jadi limpas iaitu melalui. Let me pass, bagi saya laluan. Oke guys, panjang kan tajuk ini. Rasanya lebih 40 minit kan, lebih 45 menit. Jadi tajuk ini sebenarnya mudah untuk difahami. Jadi kita imbas kembali apa yang kita belajar tadi. Kita tengok nota imbas kembali di muka surat 66 tu. Situ ada nota ringkas. Jadi apa yang kita belajar iaitu jenis iklim. Iklim apa kita akan tulis? Tiwa, panas dan lembab sepanjang tahun. Suhu kita berapa purata, angin, hujan kita. And then pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia. Apa? Pelancongan, pembalakan, pertanian tu semua tu kan. And then kesan kegiatan manusia. Apa kesan kegiatan manusia ni? Apa yang kita buat ni kepada cuaca dan iklim? Dan yang terakhir iaitu perubahan cuaca lah. La Nina dengan El Nino. Ingat, kalau El Nino panas, kemarau. La Nina pula hujan terus sampai banjir. Jadi itu saja untuk video kali ini. Semoga anda dapat faham apa yang saya sampaikan, dan kalau boleh ulang kaji. Sebab otak manusia ni kalau kita tidak ulang kaji, kita tidak refresh balik apa yang kita belajar dalam masa 24 jam, kita akan lupa. Jadi yang kita belajar tu, itu baru kita receiving. Kita belum lagi saving. Saving ni simpan. Jadi maksudnya sebelum tidur kita ulang kaji kita untuk saving. Jadi memori jangka panjang. Kalau jangka pendek ni kita dengar sekali kan. Tapi kalau kita ulang 2 kali, 3 kali, kita ulang kaji, dia akan menjadi memori jangka panjang. Kita boleh ingat dengan masa yang lebih lama. Faham kan? Jadi penting ulang kaji ni. Jadi kalau dalam bahasa mudahnya, kalau anda tidak ulang kaji sebelum tidur, besoknya anda akan lupa hampir kesemuanya apa yang anda belajar pada hari ini. Jadi itu pentingnya ulang kaji. Sebab otak kita ni tidaklah hebat sangat. Sebab itu kita perlu ulang, dan ulang. Jadi guys, settle untuk tajuk bab 4 ini. Kita jumpa lagi di bab 5. Semoga ada manfaatnya untuk anda semua. Saya doakan anda semua berjaya dalam pelajaran, dalam kehidupan. Semoga hidup anda jadi kaya, berjaya, bahagia dan berguna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai.